Bila kita tengok isu semasa, kita tengok pemimpin-pemimpin yang korup, kadang-kadang kita rasa macam pelik, dia ni tak segan ke? Macam benda ni obvious kot kan? Tapi dia macam masih beranilah nak prove yang dia guilty. Sampai kita pun macam, ke aku ni yang buruk sangka kan? Macam benda dah terang-tang-tang. Guilty dan play innocent pula tu kan? Bila nak cakap tentang benda ni, saya teringatlah ada satu phrase. Kata-kata ni berbunyi, orang-orang yang beriman, bila dia buat satu dosa kecil, dia rasa ibarat gunung tu menghimpak dia. Tapi orang-orang yang fasik, bila mana dia buat satu dosa besar, dia rasa ibarat macam ni. Dia ibarat lalat yang hinggap di hidung dan dia buat macam ni je, macam kecil sahaja. Sebab tu berbeza. Contoh kalau kita tengok kan, macam zaman kepimpinan Islam yang sebenar dulu, contoh zaman Khalifah Umar Al-Khattab kan, setiap malam dia akan menangis sebab dia takut dia ada termiss menunaikan amanah kepada any rakyat dia. Hatta dia takut kalau-kalau ada haiwan yang dia terzalimi sebab tak cukup makan, pun dia menangis sebab dia takutnya betapa besarnya beban amanah kepimpinan ni. Padahal kita rasa macam, Umar kot dah dijanjikan syurga kot. Tapi still dia rasa kalau dia terbuat satu dosa yang kecil je, tapi dia rasa habislah Allah marah kepada Umar. Tapi kalau orang-orang sekarang, kita buat benda yang besar, dosa besar terang-tantang kan, mengambil rasuah dan sebagainya tu, tapi kita tak rasa berdosa. Takut-takut itu adalah petanda kepada kefasikan kita ataupun kadar keimanan kita. Jadi kalau kita contohnya macam orang yang pernah terbuat benda tu kan, apa yang kita harus lakukan? Sebab itulah best kita ni ada satu Rabb, satu Tuhan yang sangat-sangat At-Tawwab, Al-Ghafur, Al-Afu. Maksudnya nak menceritakan betapa pengampunnya dia pun ada banyak nama. Jadi datanglah kepada Allah untuk mohon keampunan dan pulangkan semula hak-hak kepada orang-orang yang berhak untuk dapat. Okey, so kalau macam dalam kehidupan seharian, mungkin kita bukan pemimpin negara ataupun apa yang memegang bank negara ke apa kan. Tapi kalau as simple as kita as pekerja, contoh kita tiba-tiba dapat payment more than apa yang kita sepatutnya dapat, ataupun tiba-tiba special client bagi kita sesuatu, satu briefcase yang penuh dengan duit ke, dan in return kita obliged to do something yang macam sebenarnya not necessary to do, ataupun bagi tender ke kepada dia, kita rasa macam di atas pemberian dia tu, kita rasa obliged untuk bagi kepada dia certain things yang sebenarnya bukannya sepatutnya dia punya. Itu pun boleh jadi rasuah juga. So dia bermula daripada akar umbi lah sebenarnya. Sebenarnya tak boleh lah. Okey, so contohnya macam kalau kita nak masuk certain negara, kita kena ada bayar extra payment untuk mempercepatkan kerja-kerja. Contoh kita pergi immigration ke apa, sebenarnya kita tak dapat masuk lagi ke apa, atau ada isu, tapi disebabkan kita bayar more, kita dapat masuk. Itu pun adalah contoh rasuah yang berlaku dalam kehidupan seharian kita yang kita mungkin tak sedar ataupun dah terbiasa. Jeng. Tanyalah kepada imanmu.